Setiap kali ketibaan Ramadan, rata-rata umat Islam akan mengambil peluang pulang ke kampung halaman untuk menjalani ibadah puasa bersama keluarga tersayang. Bagaimanapun, sejak pandemik COVID-19 tercetus, sambutan Ramadan ternyata berbeza. Hasrat pulang ke kampung tidak kesampaian. Sudah tentu ramai meluahkan rasa sedih dan rindu yang terlalu mendalam terhadap ibu bapa dan kampung halaman masing-masing. Mengharapkan Ramadan kali ini. Jika anda duduk di bandar, sudah tentu bulan Ramadan dan Syawal membuatkan bayangan dan fikiran ke kampung halaman. Suasana kampung yang serba meriah dengan keenakan masakan ibu serta kemesraan sesama saudara memberikan rasa rindu mendalam kepada setiap warga kota. Saya berjalan di sekitar ibu kota, melihat sendiri rutin harian hari pertama Ramadan. Dalam kepenatan mengerah keringat, jauh di sudut hati mereka sering merindui dan teringat-ingat kepada kampung halaman. Kita rindu kat ibu bapa lah selalunya kan. Ibu bapa, lepas tu apa suasana kemeriahan kampung tu bila kita berkumpul. Lauk-lauk kampung pun kadang-kadang yang tak jumpa kat sini susah nak cari kan. Mestilah nak balik kampung kan. Sebab dah lama sangat berkurung kan. Balik. Setiap tahun mesti balik. Cuma tahun lepas tak balik lah. PKP kan. Tahun ni pun tak boleh balik kah? Sedihlah. Selalu kita buka puasa hari first raya kan. First Ramadan kita selalu buka puasa sekali. Sahur sekali dengan mak bapak kan. So tahun lepas dengan tahun ni tak dapat. So memang sedih lah. Kalau kat kampung ada mak bapak, kita happy lah kan. Ni buka puasa seorang-seorang kalau yang bujang-bujang kan. Yang tak kahwin lagi kan. So buka puasa seorang-seorang lah. Mak selalu lauk mak yang masak kan. Kalau boleh nak minta kerajaan longgarkan lah kan. Bagi pulang ke kampung lah. Dapat 2 hari pun jadilah. Tapi boleh pulang dengan SOP yang ketat lah. Kita rakyat kita tahulah kita jaga kita lah kan. Kalau boleh rentas tu alhamdulillah. Memang harap sangat lah boleh rentas. Harapan tu besar ingat. Dah lama sangat tak balik kan. Harapan tu memanglah kalau boleh dapat rentas negeri tu memang nak balik sangat. Nak berjalan jumpa kan orang tua, makcik-pakcik semua. Memang harapan tu tinggilah. Harap pun kita sebagai rakyat Malaysia pun inilah berhati-hati ikut SOP semua supaya kita dapat merendahkan lagi lah kes-kes yang COVID kan. Memang dah plan lah, kalau dapat je memang terus. Kebenaran pergerakan rentas negeri untuk menyambut kedatangan Syawal kelak sudah tentunya menjadi impian kebanyakan umat Islam di Malaysia. Namun, itu semua hanya menjadi kenyataan sekiranya peperangan melawan COVID-19 berpihak kepada kita. Laporan Faris Azman, Astro Awani.